Okay geng, so sekarang ni aku nak ajar korang macam mana nak buat custom made blind spot simbol dekat korang punya mirror Honda City ni. Okay, jom. First sekali korang kena keluarkan cermin Honda City ni. Korang pakai dia punya ni alat ni, korang umpil keluar side mirror ni dulu. Okay geng, so korang dah umpil slow-slow, atas, bawah, tepi, kiri, kanan sikit-sikit-sikit, lama-lama dia akan keluar. Okay geng, kita dah berjaya keluarkan dia. Korang tengok belakang ni ada tempat untuk letak blind spot. Okay, so aku tunjuk next step. Okay geng, ni cermin dia, korang tengok. So dekat sini dah ada spot untuk letak blind spot monitor. Ini blind spot punya monitor punya lampu LED. Kita akan letak sini. Macam mana nak masuk, korang kena keluarkan cermin ni daripada plastik frame ni. Okay geng, so cara nak umpir dia, korang kena cari tempat yang ada gap sikit. Korang masukkan korang punya spacer ni. Okay. Okay geng, bila korang dah berjaya buka, korang dah boleh pisahkan dia. So korang dah boleh masukkan korang punya blind spot ni kat sini. Nampak ni, blind spot ni kat sini korang masukkan. So nanti korang kikiskan dia punya cermin tu bentuk korang yang korang nak. Kalau korang nak selamat, korang hantar laser masking lah dekat kedai kan. Kalau ataupun korang buat tiga segi pun boleh juga. Okay, so next.